Nah, tuh, TO tuh, KO. Iya. Nomor 2. T O T O. Kok top? Baca cerita. Terus yang kosongnya apa? Baca. Bu. B. Ba. Bu. Bu. Ba. P. U. Bu. K. U. Ku. Terus ku ke buku. Buku itu kayak o. Baca deh, gian baca deh. Buku ka uku ku. Ini apa? Buku. Huruf apa ini? Bu ku. Ini huruf apa? Ka o. Boku itu. Boku. Ini bisa di lo. Hah? Buku. Apa itu? Ba. Ba. I. I. Apa bacanya? Bayi. Bi. Ini bacanya apa? Baca dong. Bi. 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 Ci. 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 Ka. Bayi. Bibi. Ci. Ci. Ka. Bibi itu sama artinya dengan tante, ante. Bibi. Dede. De. Bukan dede. Bayi. Ba. Ba. Kok e? Anak ngapa sih? Ba. I. L I. Y I. Bayi. Y I Y. Nomor 4. Ba. Sa. Saku. Gira. Kok gira? Gira. Kok gera? Gera. Kok gera? Itu kan i. Ini bacanya? Ah ya dong, yang baca dong. Ba. Ini apa? B A ba. Baju. Baju. Berarti sa. Saku. Ku. Baju. G. G. Ri. Keri. Ya. Saku baju papa. Namanya sama sama papa. Ba. Ba. B A ba. G. U. Kok G U? Baju. Baju. J. Eh, itu udah benar tapi bukan G. J. J. Udah benar itu. Nomor 5. Apa itu gambarnya? Kacamata. Kacamata. Papa. Baru. K. T. E. E. K. Ca. K. Ca. C.
C iki. Kak dulu dong. Kak iki. Kak. Kak. Kak berarti bacanya K A. Kak. Kak. Ca. Kak. Kaca. Kok A lagi? Makanya konsen. Fokus, fokus, fokus. Ayo. Kalau gitu gue fokus deh. Ya abis gini gak fokus. Fokus, fokus, fokus. Nih. Ca. C aja. Ma. Ma. Ta. Te. Te. Kacamata papa baru. Iya. Yeah. Yeay. Nah, yuk foto.